Sebenarnya kerusi parlimen ini dia tak kira daripada mana-mana pun dia boleh bertanding di mana-mana negeri, di mana-mana daerah, di mana-mana kawasan parlimen, as long as dia masih warga negara Malaysia lah. Saya rasa semua orang pun akan ada perasaan yang bercampur baur. Even dalam keadaan politik yang sekarang ini tak menentu, lagilah setiap orang pun pasti akan menghitung risiko-risiko lah bila bertanding. So kalau nak kata tak gementar tu memang bohong lah kan. Memang kita ada sedikit-sedikit rasa berhati-hati kan. Teruja pun dia, berhati-hati pun dia, waspada pun dia. Kita punya perjuangan ialah untuk mendapatkan sebuah Malaysia yang on track, dalam track yang betul. Kita nak pentadbiran yang bebas rasuah, kepimpinan yang beramanah, kemudian adil kepada semua dan juga berintegriti. So, pendekatan saya, of course kita gunakan media sosial. Sebab itu komunikasi anak muda pada hari ini. Walaupun umur saya dah 37 ni, terasa juga tertinggal sebenarnya kan. Kenyataan saya dah keluar di Malaysia Kini dan beberapa media yang lain lah, di Malay Mail. Saya masa penamaan calon, penyokong-penyokong Barisan Nasional dah, dia bagi tahu, dia panggil saya Syekh Omar. Kamu Syekh Omar anjing Cina. Saya cakap dengan dia, bro jangan main perkauman. Awak tahu tak awak kata saya anjing Cina? Awak ni Melayu kan? Awak tahu tak baju awak tu tulis siapa? Wee Ka Siong kan? Awak suka tak kalau saya kata awak ni UMNO menjadi penjilat kepada Presiden MCA? Suka tak?